Okey, hari ni kita pasang oil catch tank ya. Ni binatang dia. So caranya akan tunjuk je lagi. Ni fungsi dia, tarik wap minyak hitam yang slush tu masuk ke dalam oil catch tank ni. So kita nantikan untuk pasang sekejap. Okey, untuk pasang dia kita buka cover ni dulu. Ada cover tapi dah buka. So sambungnya dekat rocker arm sini ya. Cover rocker arm, tempat keluarlah minyak hitam lebihan ni. Kat sini. Proton Exora boleh lekat kat sini. Dengan skru di skru 12. Okey, lepas tu kita akan sambung lah. Okey, dah pasang. Sambung. Tinggal ketatkan je. Kita ketatkan, settle lah. Untuk pengetahuan, oil catch tank ni sesuai lah untuk kereta tebu. Ini nak pakai pun boleh tak?